Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Nama aku Rizal. Hari ni aku nak buat tutorial macam mana nak buat cheat gainer. Let's go. Okay, langkah pertama, J step. Okay, korang kena ikut arah huruf J macam ni. Satu, dua, huruf J. Okay, lepas korang dah buat 1, 2, 3 tu, korang dah ikut arah huruf J, korang hayung kedua tangan korang dan kaki ni tendang. Bawa sekali. Yo. Hello, yo. Alamak. Okay, korang buat macam ni. Satu, dua, tiga. Tiga. Okay, langkah kedua. Korang kena pusing 360 darjah macam ni. Pusing 360 darjah. Kaki kiri ni sampai dulu. Lepas tu baru kaki kanan ni sampai. Langkah ketiga. Ini senang. Korang kena buat cartwheel. Terus cartwheel. Kan? Haa, macam tu lah. Langkah keempat, korang kena buat cartwheel tapi satu tangan macam ni. Yeah. Okay, langkah terakhir, korang kena buat cartwheel juga tapi tanpa tangan. Tadah, korang dah dapat cik gainer. Tapi kita belum lagi, belum betul lagi, belum betul lagi. Sebab yang tu saya ingat ke tepi. Kalau cik gainer dia ke belakang. Kali ni kita cuba masuk ke belakang, bukan ke tepi. Let's go. Easy. Okay, itu saja untuk tutorial hari ini. Kalau korang nak lagi, korang jangan lupa like, comment, share dan jangan lupa subscribe. Peace. Peace you. Peace you. Peace you. Peace you.